Kanak-kanak lelaki paras lepas diserang kera di kedai makan di Lebuh Raya Mohd Azam Shah Rompin 2 Januari lalu. Dalam kejadian 3.30 petang itu, mangsa Syed Nur Akif Rizki Syed Ahmad 3 tahun cedera di kedua bahagian kaki, kepala dan belakang badan. Mangsa dikatakan digigit haiwan itu ketika sedang menonton video di telefon bimbit sebelum kejadian disedari ibunya yang bertindak menghalau kera itu. Difahamkan ketika kejadian, ibu mangsa sedang mengambil makanan untuk anak lakinya di dapur sebelum mendengar jeritan mangsa. Ketua Polis Daerah Rompin, Deputi Superintendent Azari Miskun berkata, berdasarkan laporan diterima, kanak-kanak itu digigit kera yang sering berkeliaran di kawasan kedai makan itu. Mangsa kini dirawat di Hospital Segamat dan dilaporkan stabil.